Ilahi kerana dengan izin dan limpah kurnianya dapat kita berkumpul bersama-sama pada majlis malam ini. Sebelum itu saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan kesediaan tuan-puan, sahabat dan juga saudara serta saudari untuk menghadirkan diri pada majlis pada malam ini. Semoga yang kita memperoleh manfaat yang sebetul-betulnya dan juga sifat santai itu perlu adalah pada diri kita pada malam ini, harap-harapnya insya-Allah. Jadi bagi memberkati lagi majlis kita pada hari ini, marilah kita sama-sama membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. Al-Fatihah. Amin, amin ya rabbal alamin. Untuk makluman hadirin sekalian, delegasi Nusantara Bicara Intelek 4 penjuru buat julung kali ini dilaksanakan secara atas talian yang menggabungkan 4 buah negara Asia Tenggara, iaitu Malaysia, Singapura, Indonesia dan juga Brunei, bagi membincang dan juga bertukar sudut pandang mengenai belia-belia penerus masa hadapan sesebuah negara. Jadi alhamdulillah hari ini sudah masuk hari kedua dan sesi yang terakhir untuk hari pertengahan separuh jadi, dan esok kita ada perdebatan. Maka moga-moga kita mampu lagi untuk terus beri komitmen dan juga sokongan kepada program ini. Maka tajuk perkongsian kita pada hari ini ialah bicara santai pandemik apa tindakan belia, yang berkisahkan tentang kita nak kaji dan juga imbas apa sebenarnya tindakan dan juga respon balas daripada pihak belia terhadap situasi pandemik pada masa kini. Sebelum tu, izinkan saya untuk mengenalkan diri. Saya Muhammad Izzat Asfar bin Amirawa, asalnya daripada Raub, Pahang, Malaysia. Kalau yang kawan-kawan nak tahu apa itu Raub, Raub ini terkenal dengan durian Musang King. Kalau nak tahulah, kalau tak nak tahu tak apa, tak marah pun. Maka untuk mengenalkan kita punya tetamu ataupun panel-panel kita daripada Brunei, Saudari Siti Nur Hazimah binti Imlan, pelajar Bachelor of Law and Bachelor of Syariah Law, Fakulti Syariah dan Undang-Undang. Kedua, kita ada wakil daripada Malaysia, Saudara Muhammad Izzuddin bin Kamaruzaman, Ijazah Sarjana Muda Pengajian Islam Syariah dan Kehakiman, Fakulti Pengajian Islam, Fakulti Pengajian Kontemporari Islam. Ketiga, kita ada panel Singapura, Nadiah binti Ramli, mahasiswi Sosiologi, Fakulti Sastra dan Sains Sosial. Dan juga akhir sekali, last but not least, kata orang Inggeris, panel Indonesia, Fina Aprila Rosadi, mahasiswi Hukum Tata Negara Fakultas Syariah dan Hukum. Maka keempat kita tahu nama fakulti dan juga kos saja sudah pun hebat. Kita nak tengok bicara inteleknya hebat ataupun tidak. Maka sebelum saya terus kepada topik perkongsian, hari ini saya suka terlebih dahulu untuk mengulas sedikit berkenaan topik ini. Hari ini kita tahu hampir seluruh dunia terkesan dengan COVID-19 daripada. Jadi hari ini kita nak kaji apa sebenarnya tindakan belia, juga kesan kepada belia, tak kisahlah jangka masa pendek ataupun jangka masa panjang. Saya kira tak perlu apa lagi untuk saya jelaskan. Saya terus kepada soalan untuk panel pertama kita, Saudari Siti Nur Hazimah. Soalan saya, sekarang ini ramai sangat yang tidak percaya, ada setengah golongan yang tidak percaya kepada kewujudan COVID-19. Ada yang kata agenda lah daripada setengah pihak dan juga hayalan semata-mata. Jadi soalan saya, apakah tindakan belia dalam meyakinkan masyarakat setempat mengenai kewujudan krisis pandemik? Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum tu boleh dengar suara saya tak? Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Terima kasih banyak kepada moderator Saudara Izzat Asfar. Okey, soalan yang diajukan kepada saya, macam apakah tindakan belia dalam meyakinkan masyarakat setempat mengenai kewujudan krisis pandemik? Okey, baik. Firstly, yang ingin saya highlightkan di sini sebelum masuk ke soalan yang diajukan kepada saya tadi, kita berkenalan dulu serba sedikit virus yang bernama COVID-19 ni. Okay, seperti yang kita semua maklum, negara kita semua sedang dilanda sejenis virus yang biasanya kita ni atau kita panggil coronavirus disease 19. Okay, sebab tu yang COVID-19. Dan coronavirus ini adalah krisis penyakit berjangkit yang boleh menyebabkan jangkitan saluran pernafasan. Dan virus ini mula dikesan di Wuhan, China. Okay. Manakala apa yang dimaksudkan dengan pandemik itu sendiri adalah penularan wabak itu telah melangkaui sempadan setempat ataupun negara.
dan ianya mencapai status pandemik itu sendiri. Dan pandemik ini lebih besar dari endemik dan epidemik. Dan tambahan lagi ada timbul infectious disease yang masa ni yang ketika ini spreadingnya itu very wide and laju yang dikenali sebagai varian Delta. Okay. Masuk ke soalan yang diajukan kepada saya tadi. Jadinya peranan belia adalah penting untuk menjayakan misi melawan COVID-19 dalam situasi krisis pandemik. Kenapa? Ini adalah kerana jumlah kaki tangan kerajaan tidak banyak berbanding jumlah kita sebagai belia ataupun rakyat di dalam negara kita sendiri. Kerana menangani mereka yang dijangkiti COVID-19 itu melebihi jumlah anggota Kementerian Kesihatan, frontliners maupun kerajaan itu sendiri. Ini semua adalah untuk mencapai objektif kerajaan itu untuk mencapai zero COVID. Okay? So kita sebagai belia jangan hanya mengharapkan kerajaan 100% untuk bertindak dan menangani COVID-19 ini sendiri. Maka dengan itu belia Brunei turun padang menjadi sukarelawan melalui NGO, pertubuhan yang bukan kerajaan. So tindakan sukarelawan Brunei pada masa ini adalah seperti menangani pesakit COVID-19 di pusat pengasingan yang ditubuhkan oleh kerajaan Brunei. Belia juga mengadakan sumbangan makanan, face mask untuk sukarelawan, frontliners dan untuk yang underprivileged communities dan juga buat mereka yang menjalani kuarantin di rumah. Selain itu, belia Brunei juga mengadakan fundraising ataupun projek infak untuk pelajar yang kurang berkemampuan. Since pembelajaran hanya terbatas kepada belajar online di rumah. So, dengan mengadakan projek infak yang seperti ini dapat membeli laptop dan sebagainya lah. Di Brunei juga belia mengadakan yang dipanggil Foreigner Aid, iaitu sumbangan untuk pekerja asing yang terputus perbelanjaan. So di sini bukan sahaja fokus kepada untuk menolong penduduk atau penduduk setempat kerakyatan Brunei, tapi juga kepada pekerja asing lah. And then another tindakan by belia Brunei juga, ada yang mengadakan contactless runner services untuk membeli barang groceries. As in diorang ni acting sebagai personal shopper. And then dalam runner services ni, diorang ada mengadakan daily delivery untuk frontliners di hospital. Tujuannya adalah supaya membantu mereka yang menjalani kuarantin di rumah. Belia juga sepatutnya educating themselves dan spread awareness melalui platform online, mengadakan forum, bengkel, webinar yang berkaitan dengan COVID-19. Ada belia juga yang membuat video dari luahan seorang frontliners ataupun luahan daripada seorang volunteers. Okay? Bagaimana rasanya bekerja 24 jam merawat beratus beribu pesakit COVID-19 dan sama juga frontliners ni dan volunteers ni ada yang tidak dapat pulang ke rumah berbulan-bulan. Jadi bagaimana rasanya penat lelah dorang ni, mereka ini patut disaksikan sendiri oleh masyarakat. Also belia juga boleh membuat satu website khusus untuk mereka yang pernah dijangkiti COVID-19 yang ada simptom ataupun tidak ada simptom. Okay. Dan yang paling penting juga membuat perkongsian di social media. Sebagai contoh, yang famous social media sekarang ni adalah Instagram and then Facebook. Okay. Terutama sekali Brunei ni famous dengan luahannya di Facebook. Okay. Menyebarkan, belia juga boleh menyebarkan ataupun carta ataupun gambar
yang updated daripada jumlah cases of COVID-19 dan jumlah kematian yang didapati daripada press conference. Alright, suggesting untuk public, mensuggestkan public untuk menonton press conference, dan juga pada waktu pandemik di Brunei juga ada mengadakan sekatan jalan raya diadakan bagi memastikan yang Brunei ada menggunakan BruHealth dan yang dipanggil apps BruHealth, di mana every time diorangkan mereka untuk memasuki premises ataupun kedai, mereka have to scan dulu QR code, dan jika didapati QR scan diorang itu merah, tidak boleh berjalan keluar. Okay. So itu yang saya sebutkan adalah tindakan belia yang fokusnya more into belia yang menjadi sukarelawan. So bagi belia yang bukan sukarelawan, iaitu yang teranah di rumah, iaitu yang stay at home, patuhilah arahan kerajaan, Kementerian Kesihatan dengan menjaga SOP, ikuti garis pandu yang ditetapkan. And then sentiasa memakai mask bila keluar, jangan berkeliaran di luar rumah tanpa ada tujuan penting. Sentiasa menjaga kebersihan, basuh tangan dan sebagainya. So also juga, while staying at home, belia dapat menggunakan media sosial sebagai platform untuk sentiasa memberi warning ataupun reminders kepada publik tentang bahayanya krisis pandemik ini. So belia juga sepatutnya mengamalkan yang dipanggil vaksin ketuhanan, okay, yang iaitu dengan kerap mengadakan bacaan Yasin ataupun doa munajat secara online beramai-ramai, dan diniatkan memohon kepada Allah, to the one, asking supaya COVID ini terhapus dengan segeranya di Brunei Darussalam dan khususnya untuk semua negara. Okay. Dengan adanya tindakan belia yang saya sebutkan tadi, akan dapat membantu negara menghadapi COVID-19 secara tidak langsung. Kerana dengan tindakan mereka belia seperti ini akan dapat meyakinkan masyarakat setempat bahawa krisis pandemik ini bukanlah sesuatu yang boleh diambil ringan, yang boleh diambil sebagai sambil lewat sahaja. Alright, jadinya tindakan besar golongan belia ini bukti sumbangan mereka untuk membantu masyarakat, kerajaan dan mengurangkan beban frontliner dalam usaha menamatkan wabak COVID-19 dan memulihkan semula ekonomi negara. Baik, jika bukan kita sebagai belia membantu kerajaan, membantu negara, adakah kita hanya akan melihat kerajaan bertindak sahaja? Dan apakah sumbangan kita sebagai belia menghadapi pandemik COVID-19? Jawapan terhadap ini semua ada pada kita semua sendiri. Sekian, itu sahaja dari saya. Terima kasih. Terima kasih juga Saudari Siti. Maka apa kalau boleh saya petiklah kata-kata daripada Saudari Siti ni, biarlah masyarakat tu sedar yang pengorbanan frontliner merawat pesakit 48 jam. Itulah perkara yang benar. Bukannya rehearsal benda tu, tapi betul-betul hadirnya pandemik itu pada hari ini, dan ditambah pula bermacam-macam varian, alpha, beta, delta, semua ada sekarang ni. Macam durian pula ya. Maka itu daripada Saudara Siti. Kita nak dengar pula daripada Saudara Izzuddin daripada Malaysia. Kita percaya dan juga kita selalu dengar, belia ini ialah masa depan negara. Belia ini cerminan negara. Dalam pada masa yang sama, pandemik ini sedikit sebanyak menjejaskan masa depan semua peringkat. Tua, muda, miskin, kaya, T20, B40, M40. Maka soalan saya kepada saudara, bagaimana COVID-19 mampu memberi impak terhadap masa depan belia? Dipersilakan. Baik, terima kasih kepada saudara Izzat Asfar. Saya kira sedang berlayar di atas terus. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua rakan-rakan daripada Malaysia,
rakan-rakan dari Indonesia, rakan Singapura dan rakan-rakan daripada Brunei. Salam sihat semuanya. Jadi untuk menjawab soalan saudara Izzat Asfar tu, saya pecahkan kepada beberapa pecahan yang utama untuk kita nampak macam mana betul-betul COVID-19 virus yang kita tak nampak ni bagi impak dalam pelbagai bentuk aspek. Okey. Yang pertama, kalau boleh untuk saya kongsikan, yang paling penting, yang memang jelas di mata kita semua adalah dari aspek pendidikan. Kita semua maklumlah, Singapura ke, Malaysia ke, Brunei atau Indonesia ke, di mana-mana negara sekalipun, berjulat besar negara mana sekalipun, kekuatan tentera macam mana sekalipun, semua terinfek dengan COVID ni. Bila semua terinfek dengan COVID ni, benda pertama paling risau adalah anak-anak di sekolah. Sebab puaslah cikgu menjerit. Jaga SOP, jaga standard operation procedure. Jaga. Kanak-kanak mana tahu. Lagi kita kata jangan lari. Jangan beratur. Jangan beratur. Dia suka buat benda yang reflect daripada apa yang kita cakap. Jadi saya kena percaya di Malaysia dan di ketiga-tiga negara yang lain melakukan MCO, Movement Control Order, atau di Malaysia kita panggil sebagai Perintah Kawalan Pergerakan lah. Dan nanti kata mudah dia PKP yang kita akan sebut lepas ni. Bila kita buat PKP, semua sekolah ditutup. Dalam kerti kata semua sekolah ditutup ni, sekolah tadika untuk kanak-kanak, sekolah rendah untuk yang menengah bawah, sekolah menengah untuk yang menengah atas, IPT macam kita ni, daripada universiti pun ditutup awal-awal. Bila ditutup, kita masih perlu belajar. Pembelajaran perlu diteruskan sehingga sebelum kita meninggal. Kan? Ilmu itu adalah berterusan. Jadi, apa inisiatif yang dunia bawa? Kayalah Zoom, kayalah Google Meet, dan kayalah pelbagai medium-medium online. Sebab apa kita guna? Macam malam ni, kita guna untuk belajar. Macam yang saudari Siti Nur Hazimah kata tadi, di Brunei, terus bergantung kepada online learning di rumah. Jadi, dia akan ada jadi beberapa keadaan bila kita online learning di rumah. Macam keadaan sekarang lah. Mungkin ada yang duduk, macam kita duduk sebab kamera buka. Ada yang tengah baring, tersedak. Ada yang minum, ada yang tengah makan. Jadi pelbagai sudut keadaan ketika belajar. Pelbagai environment ketika belajar. Ada environment ni dalam aircon. Oh sejuk, duduk, pakai sweater. Cikgu cakap, okey kita dengar. Sedesalah, alhamdulillah. Ada yang diuji kena panjat pokok. Nak dapat line tu. Nak dapat line kena panjat pokok. Ada yang diuji tengah belajar. Adik tolong mak pergi pasar beli barang. Ataupun adik ni kain tak jemur lagi ni. Siapa yang nak jemur? Takkan kita nak duduk rumah menghabiskan beras mak ayah kita je kan? Jadi kita mesti kena bekerja. Jadi dalam situasi sedemikian, pendidikan yang utama bagi golongan belia ni serba sedikit terganggu. Gangguan dia adalah gangguan yang sangat besar. Kalau dulu cikgu tanya, okey, 1 tambah 1 berapa anak-anak? 2. Hari ni 1 tambah 1 berapa anak-anak? Diam. Diam semua. Sampailah lecturer atau profesor sebut, saudari Tina, berapa 1 tambah 1? Baru 2, Prof. Sebab kalau dulu kita tak boleh lari. Hari ini dengan kamera tertutup, kita dengar je, kita boleh lari. Jadi, pendidikan yang sepatutnya disampaikan 100%, mungkin diterima hanya 10%. Apa dia 10% tu? Terima kasih cikgu, waktu last. Waktu last, 55 partisipan, 55 lah terima kasih. Terima kasih doktor, terima kasih prof. Itulah yang bersuara. Dari awal sampai habis prof buat apa? Cakap depan cermin bosku. Jadi macam-macam keadaan yang kita lihat daripada aspek pendidikan yang disebabkan oleh virus ni. Kita tak susah nak bertemu. Jadi saya kira bila pendidikan laluannya terganggu, ilmu itu terganggu pada dasar penerimaan awalnya, outcome akan terganggu. Bila kita tanya apa belajar masuk online? Saya belajar yang ini, yang itu. Berbanding dengan bersemuka, apa belajar daripada online? Kita boleh bersyarah. Satu persatu kita boleh syarahkan. Jadi, impak pendidikan ni adalah impak yang sangat besar.
sebabkan online learning. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, dari aspek sosial. Kalau kita tengok belia, golongan belia, ada ke yang jenis, kalau tak ada COVID ni lah, kalau tak ada kawalan pergerakan ni, yang jenis keluar rumah, oh saya keluar rumah ni hanya untuk beli barang saja. Habis beli barang saya balik. Tak ada. Tak ada belia yang sedemikian. Bila keluar beli barang, mesti ada singgah, beli aiskrimnya, beli airnya, beli KFC McD-nya, baru balik. Itu dari aspek sosial kalau kita beli barang. Dalam aspek sosial ni juga, wayang ditutup, taman tema ditutup. Sebab apa? Sebab kena duduk rumah. Jadi bila benda-benda tu ditutup, belia ni, kita ni rasa rimas. Rimas, lantak lah macam orang kata. Sangkar tu sangkar emas. Memang lawa. Oh lawanya emas. Tapi kita jangan sangkar. Kita nak bergerak langkah kanan. Kita nak bergerak langkah kiri. Tidak. Belia ini darahnya panas. Darahnya nak mencuba. Inquiry-nya tinggi. Inquiry dasar ingin tahunya tinggi. Bila orang apa buat challenge macam ni, kita nak buat. Bila orang buat terbang dari atas ke bawah, kita nak buat. Bila orang buat berenang sambil muka dia tinggal dekat air, kita pun nak buat. Tapi benda-benda sosial yang biasanya belia ni nak buat, terganggu. Disebabkan PKP ni. Itu dari aspek sosial. Ketiga, dari aspek kesihatan. Dari aspek kesihatan saya buka dua. Saya buka fizikal dulu. Apakah dalam kepala kita, kalau saya kata berkenaan fizikal, sudah tentu bangun pagi, makan, tengok TV, main telefon, buka Instagram, makan. Lepas tu ke mana? Duduk atas sofa, tengok TV, makan. Tak pun tidur. Itu je kerja kita. Makan, tidur, main, makan, tidur, main, buang air, mandi, semayang. Berpusing situ je. Jadi, dahlah makanan di negara kita semua ni, Malaysia, Indonesia, Brunei atau Singapura sangat terkenal dengan minyak. Sangat terkenal dengan santan. Lagi berminyak, lagi bersantan, baru juicy. Baru kita rasa, ini baru betul ni. Kalau kurang minyak, tak cukup. Kering. Ya. Mana-mana negara pun. Jadi, dalam aspek fizikalnya, memanglah orang kata, oh kita boleh workout di rumah. Workout depan rumah tu. Memanglah. Kalau dalam 100% tu, kalau kita peratuskan 10% je. Kalau kata participant malam ni ada 50 something, cuba kita main emoji macam saudara Fah cakap tadi. Cuba angkat tangan dengan jujurnya ataupun bagi apa-apa bentuk emoji. Siapa yang betul-betul di rumah dia melakukan senaman. Senaman ni betul-betul senaman tau. Bukan berjalan tangga di rumah bilik atas ke bawah tu senaman. Tak. Oh, saudara Izzat Asfar angkat dulu. Bagus. Yang angkat tangan saya kata bagus. Tapi kalau ikut statistiknya, kalau saya lemparkan statistik malam ni, dia tak jadi santai dah. Dia jadi pembicaraan statistik. Tapi memang ikut kajiannya, majoriti dia jadi malas apabila kat rumah. Itu daripada aspek fizikal. Kedua, dari aspek mental, berkaitan kesihatan juga. Ramai tak tahu tau. Mental ni kadang-kadang kita tengok dekat luar macam happy, macam gembira. Tapi sebenarnya dalaman, dia dan Tuhan saja tahu. Lagi dalam keadaan sosial. Kalau sebelum ni dia boleh berjumpa kawan dia. Contoh dia ada masalah kemurungan atau anxiety. Dan masalah mental ni banyak pecahan. Jadi, contoh kalau sebelum ni, dia boleh keluar, tak ada PKP, dia boleh jumpa kawan dia. Jumpa kawan dia, dia cerita, saya ada masalah macam ni. Tapi sekarang, bila PKP, dia tak boleh berjumpa. Memang dia boleh telefon. Tapi, keberkesanan luah melalui telefon dengan luah depan-depan berbeza. Matlamatnya pun berbeza, efeknya pun berbeza. Sebab tu, saya kira memang di keempat-empat negara kita ni, negara Nusantara ni, masalah mental ni sangat tinggi. Masalah mental ni bukan kata diri saja. Antara suami dan isteri belia pun kes penceraian meningkat. Mana taknya, ayang, hari ni masak apa? Lepas tu isteri cakap apa? Asyik masak je, cuba ragut rumput kat luar tu. Dah bercerai. Ayang,
ni baju berterabur. Memang hidup dengan ayam je. Memang kita berkahwin, sepatutnya kita berkahwin, kenalah bersama-sama kan. Nanti kalau kita dah berkahwin, kita cubalah sama-sama. Okey, itu berkenaan dengan mental. Sebab mental ni kita risau. Kita risau senyapnya orang yang bising. Kita risau sedihnya orang yang gembira. Kita risau, kita risaulah segalanya. Sebab macam ni, pesakit mental ni adalah pesakit tak nampak tapi dia ada dan bahaya. Persis COVID. Macam tu. Okey, itu aspek ketiga, kesihatan. Yang keempat, pekerjaan. Sebab kita kena maklum, definisi belia bukan sahaja yang di sekolah. Ada je umur yang bayi kita 25, 26, 27 dah bekerja. Jadi apa yang berlaku semasa COVID? Pertama, apabila yang dah kerja tu kena buang kerja. Sebab apa kena buang kerja? Firma-firma ataupun syarikat-syarikat nak mengurangkan orang terpaksa. Bukan saja-saja, saya tak nak ambil awak bekerja tak. Bukan saja. Terpaksa. Yang kedua, bagi graduan-graduan yang keluar, nak cari kerja, dapat kerja tak? Tak dapat. Duduk rumah. Jadi, memang sangat besar isu pekerjaan ni. Dahlah nak tampung perbelanjaan harian. Kos cara hidup, bayar kereta, bayar bil api, bayar wifi, air. Makan lagi. Takkan hari-hari nak makan nasi dengan telur je. Siapa mampu tahan? Naklah juga ayamnya, ketamnya, ikannya. Jadi benda-benda ni sangat main peranan. Bila COVID melanda, dia menghambat terus. Jadi kesimpulan, 4 perkara saya bawa dari. Pertama, pendidikan. Kedua, sosial. Ketiga, kesihatan. Dan keempat, pekerjaan. Bagaimana keempat-empat ni sangat main peranan penting untuk kita tengok masa depan belia cerah ke tidak. Bila empat-empat ni terganggu, saya yakin percaya. Masa depan juga terganggu. Itu saja dari saya. Terima kasih saudara Izzuddin. Saya kira tak perlu lagi lah ulas isi-isi yang dibentangkan. Tapi suka untuk saya quote satu statement daripada saudara Izzuddin. Kalau kita dah berkahwin nanti, kita buatlah perkara bersama-sama. Adakah saudara Izzuddin dah terpikat dengan salah seorang daripada panel kita? Wallahualam bisawab. Jadi tak apa, itu soal pintu belakang. Saya teruskan kepada soalan kepada panel yang ketiga kita. Jadi seperti mana kita tahu, bila pandemik tiba, pihak yang paling utama dan pertama diberikan perhatian untuk menghulurkan bantuan tidak lain tidak bukan ialah pihak kerajaan. Jadi soalan saya kepada saudari Nadiah, apakah inisiatif kerajaan maupun negara kepada belia dalam menjamin masa depan belia dalam gelombang pandemik sekarang? Dipersilakan. Baiklah, terima kasih saudara Izzat. Saya akan cuba untuk jawab soalan yang telah diajukan kepada saya. Sebelum itu, kami harus fahami dulu bahawa pandemik COVID-19 merupakan suatu fenomena yang agak unik kerana generasi kami tidak pernah mengalami wabak yang sebesar skala COVID. Dalam masa 1 tahun, terdapat banyak perubahan yang telah berlaku dalam kehidupan seharian kita dan kami terpaksa untuk menyesuaikan diri kita dengannya. Namun masih terdapat banyak lagi ketidakpastian tentang masa depan para belia dan juga norma baharu yang kami tidak dapat jangkakan. Oleh itu, pemerintah memainkan peranan yang amat penting untuk membimbing masyarakat dan para belia supaya masa depan mereka penuh dengan peluang-peluang yang dapat memanfaatkan kehidupan mereka. Ini adalah dengan menubuhkan inisiatif-inisiatif yang dapat meringankan beban mereka. Jadi saya rasa ini bukan dalam konteks Singapura tapi di seluruh dunia, antara perkara yang paling dirisaukan oleh para belia kini adalah isu pengangguran dan mencari kerja dalam ekonomi pandemik ini, seperti yang telah dikongsikan oleh saudara Izzuddin tadi. Prospek pekerjaan menjadi perhatian utama bagi para belia, terutamanya mereka yang baru sahaja lulus daripada universiti. Oleh itu, saya akan memberikan fokus kepada aspek pekerjaan buat hari ini. COVID-19 telah menjejaskan ekonomi kami dan terdapat juga beberapa sektor yang terancam akibat kemerosotan dalam permintaan tenaga manusia dalam industri tersebut. Contohnya industri pelancongan teruk terjejas apabila sempadan-sempadan dunia ditutup dan kebanyakan pekerja dalam industri tersebut dibuang kerja. Dalam konteks Singapura, kadar pengangguran telah meningkat
buat pertama kali sebanyak 0.2% dalam tempoh 10 bulan menyusuli langkah sekatan COVID-19 yang telah ditetapkan oleh pemerintah. Dan bukan itu sahaja, kadar graduan yang dapat pekerjaan sepenuh masa pada tahun lalu di Singapura telah berkurang sebanyak 10% di Singapura. Perkara ini sangat membimbangkan, terutamanya buat para belia dan graduan yang baru sahaja ingin meneroka dunia pekerjaan. Namun, terdapat beberapa inisiatif yang telah ditubuhkan oleh pemerintah di Singapura untuk menyelesaikan isu ini. Sejak mulanya wabak COVID-19, pemerintah Singapura telah berusaha untuk mencipta lebih banyak pekerjaan untuk memberi jaminan kepada rakyat tentang pengambilan kerja yang adil. Inisiatifnya, contohnya inisiatif yang pertama adalah bernama Pakej Pekerjaan dan Kemahiran SG United. Inisiatif ini bertujuan untuk membuka laluan baru untuk mereka yang ingin memulakan kerjaya, terutamanya para graduan universiti. Inisiatif ini menawarkan pelatihan kepada para belia dengan membantu mereka membina rangkaian, kemahiran serta resume masing-masing. Melalui program ini, peserta akan didedahkan kepada syarikat berbeza dan kepelbagaian peranan untuk dipilih. Menerusi program ini, peserta bakal mempunyai peluang lebih baik untuk mendapatkan jawatan tetap pada masa depan apabila permintaan pengambilan pekerja meningkat semula. Dengan menyediakan peluang pekerjaan dan latihan buat para peserta, inisiatif ini akan melengkapkan belia dengan kemahiran dan juga pengetahuan yang diperlukan dalam industri hari ini. Bukan itu sahaja, sebanyak 2,800 pertubuhan telah menawarkan lebih 19,000 tempat latihan kepada graduan baru mengikuti program ini. Inisiatif ini bukan sahaja akan menolong para graduan, ia juga akan menolong mereka yang hilang mata pencarian atau berada dalam sektor yang teruk terjejas dalam COVID, atau mereka yang ingin menukar kerjaya dan ingin mencapai cita-cita baru atau cita-cita jangka panjang. Inisiatif yang kedua di Singapura adalah Learning is Triggered atau LIT yang telah ditubuhkan oleh Kongres Kesatuan Sekerja Kebangsaan, sebuah kesatuan sekerja di Singapura. Inisiatif ini juga bertujuan untuk memberikan lebih banyak sokongan dan juga bimbingan kerjaya dengan membantu belia mendapatkan pekerjaan, meningkatkan kemahiran, membina ketahanan dan meneroka dengan lebih baik lanskap pekerjaan dalam dunia pasca COVID-19. Bukan itu sahaja, program ini sangat unik kerana ia diadakan secara dalam talian. Terdapat lebih banyak inisiatif yang ada di Singapura, namun buat hari ini saya akan berbual tentang ini dua sahaja. Walaupun inisiatif dan program yang saya telah dikatakan sebelum ini sangat komprehensif dan ada potensi untuk boleh menolong para belia untuk memulakan kerjaya mereka, statistik rasmi masih menunjukkan bahawa kadar graduan yang mendapat kerja sepenuh masa lebih kurang dan ramai terpaksa untuk mengambil kerja sambilan dahulu. Mengikut statistik rasmi, sebanyak 22.3% graduan mengambil kerja sambilan pada tahun lalu. Berbanding dengan tahun yang sebelumnya, iaitu hanya 7% sahaja. Ini menunjukkan bahawa keadaan pandemik COVID-19 ini sentiasa bergolak. Oleh itu, ia agak susah buat kita untuk merancang masa depan dan untuk menetapkan cita-cita jangka panjang sebab keadaan kita boleh menukar pada bila-bila masa sahaja. Namun ini tidak bermakna yang pemerintah tidak perlu menubuhkan inisiatif untuk menolong rakyat langsung. Maksud saya adalah pemerintah harus sentiasa peka dan mengambil tahu apa yang sedang dilalui oleh para belia sekarang dan bersedia untuk menghadapi apa-apa masalah dan perubahan yang akan terjadi. Jadi pemerintah harus sedia berubahkan inisiatif dulu mereka atau untuk mewujudkan inisiatif baru untuk lebih menyesuaikan keperluan belia pada masa itu. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih kepada Saudari Nadia. Lihatlah yang mana Singapura yang terkejut dengan peningkatan pengangguran pun terkesan. Ini kan pula negara kita seperti Malaysia sendiri yang mana daripada lantikan Perdana Menteri pertama sehingga bersumpahnya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob pun masih lagi menjadi kegusaran. Lagi-lagilah kita terkesan. Semoga benda ni kita doakanlah berakhir dan juga dapat diselesaikan ataupun sekurang-kurangnya dikurangkan. Itu daripada Saudara Nadia. Terima kasih. Kemudian seterusnya soalan saya untuk panel daripada Indonesia. Bab kata orang, dalam kita ada plan A. Plan yang utama
kita perlu juga ada plan contingency, plan B, C, D, E sampailah ke Z kalau boleh. Maka soalan saya untuk saudari, bagaimana belia mengekalkan survivability sewaktu pandemik selain mengharapkan bantuan ataupun insentif kerajaan? Dipersilakan. Baik, terima kasih. Sebelumnya, apakah suara saya terdengar jelas? Jelas. Oke, sebelumnya terima kasih kepada saudara moderator. Di sini saya akan menjawab pertanyaan dari saudara moderator. Saya terjemahkan pertanyaannya, bagaimana kaum muda mempertahankan kelangsungan hidup selama pandemi selain mengharapkan dari pemerintah. Jadi di sini saya mengutip pembicaraan dari pembicara pertama panel Malaysia di slot pertama, yaitu saudara Syed Syafiq, di mana beliau berkata bahwasanya negara-negara yang saat ini bergabung dalam forum ini adalah merupakan negara-negara yang sangat luar biasa. Salah satunya saya sebutkan satu persatu, Singapura dan Malaysia, di mana terkenal dengan teknologi dan intelektualitasnya. Kemudian negara Brunei yang terkenal dengan keramahan dan kesopanannya, dan negara Indonesia sendiri yang terkenal dengan bahasa dan budayanya. Masing-masing negara ini memang memiliki kelebihan masing-masing. Oleh karena itu, tugas kita sebagai belia atau sebagai generasi muda untuk mengoptimalkan kembali kelebihan-kelebihan yang telah diperoleh oleh negara kita saat ini, ataupun kita dapat mengembangkan kembali mungkin kelebihan-kelebihan negara kita yang belum tercapai atau sedang akan tercapai oleh negara kita, seperti itu. Jadi sebagai belia, kita pun dituntut untuk bersikap aktif, kreatif, dan responsibilitas atas keadaan yang saat ini kita alami, yaitu penyebaran pandemi COVID-19. Sebagai generasi penerus bangsa yang menjadi akar kesuksesan bangsa kita dan menjadi tonggak keberhasilan negara. Sebenarnya banyak sekali langkah-langkah yang bisa dilakukan oleh belia di tengah pandemi selain mengharapkan dari pemerintah. Seperti yang telah dijelaskan oleh panel pertama dari saudari Hazimah, yaitu di negara Brunei sendiri, negara Brunei membuat perkongsian atau perkumpulan di mana belia menyebarkan gambar tentang update terkait data COVID-19 melalui Facebook. Nah, kemudian dalam langkah saya yang pertama ini juga memiliki relevansi terhadap pendapat dari saudari Hazimah, di mana belia dapat memanfaatkan media sosial seperti Instagram, sebagaimana yang telah dijelaskan pada panel Malaysia, saudara Izzuddin, juga daripada ini ya, kaum belia itu kan hobinya ini scroll media sosial, seperti itulah. Daripada kita hanya scroll saja, mungkin hanya beberapa informasi saja yang kita dapatkan, tetapi mungkin saja kita dapat mendapatkan benefit lain, mungkin berupa uang, yang dapat kita manfaatkan Instagram atau media lain seperti aplikasi Shopee, Lazada, atau e-commerce lain untuk berjualan, seperti itu. Jadi kaum belia ini bisa belajar menjadi wirausahawan ataupun investor yang sukses di waktu muda, seperti itu. Jadi karena keterbatasan yang kita miliki, karena memang dari negara-negara manapun juga pastinya terdampak oleh virus COVID-19 ini. Oleh karena itu, melalui aplikasi-aplikasi tersebut mungkin dapat kita manfaatkan sebagai pemuda untuk terus berkarya dan dapat menghasilkan benefit yang lebih dari sekedar informasi, seperti itu. Kemudian yang kedua, sebagai belia, kita juga bisa memanfaatkan YouTube atau aplikasi video lain untuk membuat hiburan yang bersifat edukatif ataupun yang menghibur masyarakat, atau juga bisa tentang hiburan tentang protokol kesehatan ya. Kalau di Indonesia itu menyebutnya itu 3M, jadi memakai masker,
mencuci tangan, dan menjaga jarak. Yang saya dengar dari Brunei tadi itu penyebutannya itu SOP. Kalau Malaysia tadi kalau tidak salah apa ya? SOP mungkin ya. Mohon maaf. Ya seperti itu kurang lebih. Tujuannya yaitu untuk menanamkan optimistik kepada masyarakat lain dalam menjalani kehidupan di tengah pandemi. Jadi memang beberapa masyarakat negara kita itu yang mungkin terkena dampak dari COVID-19 yang sudah disebutkan dari panel-panel sebelumnya, yaitu pengangguran. Jadi untuk meningkatkan optimistik mereka untuk menjalani kehidupan dalam pandemi, maka konten-konten seperti itu juga dapat menghibur dan juga ini benefit bagi kita dan juga bagi orang-orang yang melihat konten kita seperti itu. Benefitnya dari kita mungkin bisa dari banyaknya like atau banyaknya viewers yang melihat konten tersebut, sehingga juga terdapat simbiosis mutualisme gitu ya antara kedua belah pihak. Kemudian yang ketiga, sebagai belia kita juga bisa meningkatkan skill, baik skill yang belum kita dapatkan ataupun skill yang sudah kita dapatkan berupa melukis, menggambar, menulis ataupun public speaking seperti ini, dengan cara mengikuti webinar-webinar seperti rekan-rekan kita yang sudah hadir pada webinar saat ini. Dan bisa juga melalui mengikuti kompetisi-kompetisi dalam hal apapun sebagai tolak ukur kita dalam berproses mengasah skill, sejauh mana kita berada pada kemampuan kita seperti itu. Jadi selama pandemi itu banyak sekali sebenarnya hal yang bisa dilakukan oleh belia dalam melangsungkan kehidupan di tengah pandemi. Kemudian catatan saya yang terakhir, memang dari berbagai negara pastinya ikut terdampak dengan virus COVID-19 dengan menurunnya stabilitas ekonomi dan tuntutan dalam percepatan penanganan pandemi berupa peningkatan usaha mikro, kegiatan masyarakat kecil, dan ekonomi kreatif. Itu biasanya negara memberikan bantuan sosial dan lain sebagainya. Akan tetapi, di sini saya juga mengutip dari pembicaraan panel pertama dari negara Indonesia, di mana Saudara Iqbal juga mengatakan bahwasanya kita sebagai generasi muda, sebagai agent of change atau agent of social control, seyogianya tanpa menggantungkan peran pemerintah pun sudah menjadi tanggung jawab kita untuk berpikir kreatif, aktif, dan responsibilitas. Seperti itu dari saya. Sekian, terima kasih. Terima kasih Saudari Fina. Maka apa yang boleh saya dapat ialah benda yang kita ada dan kita pegang sekarang ni gunakan betul-betul. Kalau nak buat konten, buat benda betul-betul, buat yang bermanfaat. Kalau nak nyanyi betul-betul. Contohnya siapa? Saudari Bulan Sultina, kalau kenal lah. Oi, kalau kata orang Indonesia tu asik banget suaranya, begitu. Saya suka tu. Jadi itu contohnya lah. Maka itu untuk pusingan yang pertama, alhamdulillah berjaya untuk dilalui oleh keempat-empat panel dengan jayanya. Maka kalau ada satu, mestilah ada duanya. Saya teruskan kepada pusingan kedua. Kita mulakan kembali daripada Saudari Siti. Maka hari ini dalam usaha setiap negara tangani isu penularan COVID-19, kita memperkenalkan satu inisiatif, itu vaksin. Ada dos pertama, ada dos kedua, dan tambahan sekarang ni ada dos penggalak pula, iaitu dos yang ketiga. Maka soalan saya lah, sebagai belia yang berpendidikan, apakah pandangan anda terhadap mereka yang golongan ada yang pro-vaksin dan juga anti-vaksin? Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih moderator Saudara Izzat Asfar. Melihat kepada situasi negara yang kini dilanda sejenis penyakit yang berbahaya, dan negara saya sendiri, negara Brunei Darussalam yang sebelum ini pun dilanda virus COVID-19, dan alhamdulillah dapat zero COVID. But then
Akan tetapi kini Brunei Darussalam dilanda lagi sekali, diuji lagi sekali ditimbulnya virus sejenis penyakit yang lagi lebih berbahaya, yang boleh menjangkiti berpuluhan manusia lah. Tapi sejenis penyakit ini yang macam menjangkiti manusia dalam beberapa saat saja. Macam sehari itu boleh mencapai beratus. Dan itu merupakan satu kejutan lah untuk negara Brunei Darussalam sebab before ni yang COVID-19 sebelum ni tidak ada pernah sehari itu mencapai beratus. Habis-habis pun berpuluh-puluh, 2 digit saja. Okay? Dan yang penyakit yang dipanggil ni SARS-CoV-2 yang dipanggil varian Delta. So sebelum saya masuk ke pro-vaksin tu, vaksin yang kita tahu adalah sejenis vaksin yang dapat dapat mencegah daripada jangkitan virus COVID-19. Okay. So pro-vaksin yang kita tahu berkaitan dengan sebahagian orang di dunia. Okay, vaksin ini adalah satu temuan ataupun satu vaksin yang penting dalam sejarah kesihatan. Macam vaksin ini boleh mencegah bermacam-macam penyakit. Okay, so vaksin COVID-19 ini adalah sangat penting untuk kesihatan kita semua. Even kalau yang saya rujuk sendiri kepada Doktor Ministry Health Brunei Darussalam. Yes, memang vaksin ini ada efek sampingannya, which is once diinjek suntikan tu ke tangan kita sendiri, memang ada pain lah, ada rasa pain. Tapi bagi doktor, benda tu adalah sesuatu yang totally memang normal. Okay. Kalau sakit itu melebihi daripada sampai bangkaknya itu sampai basar, boleh merujuk kepada doktor sendiri. Okay. So vaksin ini banyak-banyak macam. Okay. Ada banyak-banyak anak. Nama vaksin bapanya Moderna. Lepas tu yang kedua ada lagi vaksin satu lagi mamanya AstraZeneca. And then pasal tu yang masa ni sampai di Brunei, vaksin baru anaknya sudah keluar, yang namanya vaksin Sinopharm, I think, Sinopharm, kayak nama anaknya Sinopharm. Okay, sebab kenapa dianjurkan vaksin ini, kerana tentunya satu penyakit ini yang lagi berbahaya lah, yang varian Delta ni. Pasal ia 2 kali ganda lagi teruk daripada COVID yang sebelum ni lah. Pasal sejenis yang virus ni, ia boleh mengefek paru-paru kita, lebih lagi mengefekkan paru kita itu lagi kuat daripada COVID yang sebelum ni. So lihat kepada situasi negara, contohnya negara Brunei Darussalam, dia mesti ada 2 kali vaksin kan, and then first dose and then second dose, and then bagi kami sendiri, vaksin ini adalah satu mesti yang wajib diambil dan harus diambil, kerana menurut daripada kesihatan sendiri, once sudah seseorang itu sudah fully vaccinated, sudah first dose, second dose pun sudah diambil. So kata Kementerian Kesihatan Brunei, katanya vaksin ini bukan bermaksud ianya melindungi diri kita, macam sebagai vaksin ini sebagai pendinding supaya virus itu tidak memasuki badan kita sendiri. Bukan diartikan sebagai vaksin ini sebagai pendinding. Tidak akan, maksudnya penyakit itu tidak akan dapat masuk ke badan kita. Bukan dapat diartikan macam tu. So vaksin ini tujuannya adalah supaya kalau sudah fully vaccinated, maksudnya it can, satu vaksin ini is a really effective way lah untuk memprotek diri kita. Walaupun sebagai contoh, seseorang itu sudah fully vaccinated, tapi masih juga dijangkiti coronavirus. Akan tetapi
dengan adanya pengambilan vaksin itu dapat mengurangi ataupun mengurangi infeksi efek daripada coronavirus ini sendiri. Kerana kalau tidak ada pengambilan vaksin ini sendiri, bagi orang yang tidak ada pengambilan vaksin, ianya akan lebih teruk, which is virus ini, infectious bacteria ini sendiri boleh memahajarela dengan dalam badan tubuh badan kita lah. Tapi kalau dengan adanya vaksin ini sendiri, dapat mengurangi ataupun mengurangi kesan daripada bakteria ini sendirilah. Okay, even Raja kami ke bawah Didi Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanah Bolkiah sendiri pun menerima vaksin, menerima vaksin untuk melawan COVID-19. So jadinya rakyat negara Brunei pun patut mengambil COVID-19 inilah. So dari kajian yang saya buat, kaji selidik lah sebelum ni untuk mahasiswa-mahasiswi, soalan yang saya ajukan kepada mereka, apakah vaksin COVID-19 ini penting atau tidak. Jadinya hasil daripada kajian itu menunjukkan bahawa 77.3% responden melaporkan yang bahawa vaksin ini penting. Terutama sekali dalam situasi kita sekarang, krisis pandemik. Okay? So yang selebihnya mengatakan setuju. So perkara yang mendorong masyarakat Brunei mengambil vaksin COVID-19 adalah kerana vaksin COVID-19 ini adalah penting. Okay? Yang satu. Yang kedua, vaksin COVID-19 ini percuma, free of charge. Kalau dibandingkan dengan negara luar, vaksin COVID-19 ini mahal harganya. Okay? It can cost sampai beribu. Sedangkan kami kena beri vaksin percuma. Jadinya patutlah rakyat Brunei mengambillah vaksin. And then yang seperti saya katakan tadi sebelum ini, yang vaksin COVID-19 ini adalah efektif untuk melindungi diri dari infeksi virus corona. Maksud yang saya jelaskan tadi, efektif melindungi diri ini bukanlah bermaksud yang vaksin ini sebagai pendinding yang saya cakapkan tadi terhadap tubuh badan kita. Kerana vaksin ini tujuannya untuk mengurangi resiko saja, mengurangi resiko infeksi sakit yang teruk dari virus corona dalam badan kita. Dan vaksin ini ia juga sebenarnya untuk melatih ataupun merangsang sistem daya tahan tubuh badan kita sendiri, okay, untuk melawan virus bakteria serta dapat menghentikan penularan virus ini di dalam badan kita dan maupun paru-paru kita sendirilah. Okay. Itu tadi adalah pro vaksin. Manakala yang bagi saya anti vaksin, pandangan saya, apa yang saya dapat fahamkan anti vaksin ini adalah fahaman ataupun tindakan yang menolak menerima vaksin, okay, sama ada secara individu ataupun maupun berkumpulan. Dan yang baru saya tahu yang anti vaksin ini bukanlah suatu perkara yang baru. Actually, anti vaksin ini pun sudah lama wujud sebenarnya. Okay. Walaupun ilmiah mengatakan yang vaksin itu sebenarnya selamat dan efektif, tapi diorang masih dapat menerima this kind of view daripada ilmiah sendiri yang mengatakan vaksin ini selamatlah dan sebagainya. And then baru yang saya tahu juga anti vaksin ini mostly-nya diorang dah setuju untuk menerima vaksin is because ada unsur-unsur kepercayaan agama, okay, yang mengatakannya adalah mengenai dengan agenda Yahudi untuk menghancurkan umat Islam kerana negara Israel sendiri memberi imunisasi kepada rakyat mereka. Jadinya bagi mereka kalau diorang menerima vaksin, diorang boleh macam mengikut style Israel. Macam tu ada keterlibatan kepercayaan agama. Dan sikap anti vaksin ini juga boleh muncul kerana salah faham dalam kesan sampingan yang muncul daripada efek daripada vaksin itu sendiri. Bagi diorang, once ni menerima vaksin, injek ada efek sampingan, bagi diorang itu adalah sesuatu yang buruk. Dan ada juga yang saya baca, kalau menerima vaksin ini ada yang sampai mengakibatkan anaknya tu mengalami autism dan sebagainya lah. So ini kesalahfahaman, fahaman pemikiran diorang lah yang anti vaksin. And then apa satu, kalau
bagi saya anti vaksin ni, kalau diorang dah mengambil vaksin, penyakit yang berlaku di negara sendiri itu, sebahagian kelompok berusaha untuk mencegah supaya penyakit ini tidak merebak. Tapi kalau anti vaksin tidak mengambil vaksin ini, macam mana tu? Bagaimana dengan isu seperti itu? Yang patut kita fikirkanlah. Kalau mereka tidak mengambil vaksin, yang sebahagian berusaha untuk mencegah daripada wabak ini daripada menular ataupun merebak. Tapi mereka tidak mengambil, akan menambahkan lagi. Kita ini untuk mencegah dan datang balik. Mencegah datang balik. So, sampai bila mau kes COVID itu merich kepada zero COVID lah. Itu yang saya faham, pro-vaksin dan anti-vaksin. Sekian itu saja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih Saudari Siti. Saya sangat hargai dan juga appreciate usaha beliau dalam ada rujukan terus kepada doktor, kajian responden dan sebagainya. Dan juga ada juga dalam beliau bentang tentang keturunan COVID, vaksin pun ada keturunan hari ini. Saya juga terkejut. Tapi apa yang boleh saya simpulkan, ambillah vaksin, tak rugi apa-apa, adalah percuma. Dapat pula meningkatkan imunisasi dan juga aktifkan kita punya antibody. Dan juga yang hebatnya orang kita ni, orang Nusantara ni, boleh je tahu rahsia Yahudi, saya pelik betul. Agenda semua dia orang tahu. Mungkin ada perisik lah wakil daripada Malaysia dan sebagainya. Takut betul. Jadi kita tinggalkan golongan-golongan itu di tepi dahulu. Maka kita bergerak sinonim pula dengan golongan anti vaksin dan sebagainya. Baru-baru ini di Malaysia, untuk pengetahuan saudara-saudari, ada satu pihak NGO yang bergesa untuk memperkenalkan satu ubat iaitu Ivermectin, yang mana dipercayai sebagai alternatif lain kepada golongan bukan vaksin, anti vaksin, untuk menjadi pencegah kepada COVID-19 inilah yang dipercayai oleh golongan mereka. Jadi soalan saya kepada saudara Izzuddin sedia, apakah pendapat anda tentang isu Ivermectin dan laporan NGO pengguna mengenai isu tersebut? Dipersilakan. Baik, terima kasih saudara Izzat Asfar. Jadi untuk menjawab soalan ni, saya kira ada dua perkara yang kita perlu faham. Pertama, apa itu Ivermectin itu sendiri, dan yang kedua, kenapa NGO tu membuat laporan polis berkenaan dengan penggunaan Ivermectin tu. Jadi kita pergi dulu yang pertama, Ivermectin. Sebenarnya cerita berkenaan dengan Ivermectin ni bukan tular ataupun viral di Malaysia saja. Singapura pun viral, Indonesia pun viral, Brunei pun viral. Viral dan tular ni berpunca daripada mana? Sebenarnya Ivermectin ni merupakan satu kajian dilakukan di Makmal Australia, yang mana kajian itu dilakukan ke atas test tube di dalam makmal. Apabila disuntik Ivermectin ke dalam tube tersebut yang mengandungi virus COVID-19, saintis mendapati pergerakan COVID-19 itu berkurang sebanyak 5,000 kali ganda dalam masa 48 jam. Jadi, bila pegawai-pegawai klinikal luar negara dengar benda ni, berpusu-pusu semua nak buat. Berpusu-pusu semua nak keluarkan kenyataan ataupun melakukan kajian. Betul ke kajian yang dilakukan oleh Makmal Australia ni? Betul ke sehingga sebanyak rupa boleh melumpuhkan COVID-19 punya virus ni? Jadi buat-buat kajian. Bila buat kajian, sampai ke 40 ke 57 makmal berebut nak buat kajian ni lah. Sebab harta intelek kan, bila dah dapat satu rumusan, dapat harta intelek, orang nak guna pakai harta intelek kita kena bayar. Jadi benda tu boleh dapat income lah juga. Jadi kita tengok apa yang dikatakan oleh FDA. Apa tu FDA? Food and Drug Administration. Kata FDA, penggunaan Ivermectin ini hanyalah 200 mikrogram per kg sehari. 200. Tapi ada rumusan daripada kajian yang dilakukan oleh makmal luar negara, dia dapati kalau nak guna kat tubuh manusia yang kena COVID ni, perlukan 1,700 mikrogram sehari. Berlawan berpuluh kali ganda dengan yang disarankan oleh FDA itu sendiri. Sangat besar. Jadi kita kembali balik. Apa tu sebenarnya? Kita tahu apa tu sebenarnya Ivermectin. Ivermectin ni sebenarnya sejenis ubat antiparasit. Sejenis ubat antiparasit yang kebiasaannya digunakan untuk haiwan. Kucing kita, anjingnya, untuk lawan penyakit cacing dalam perut tu. Ataupun
digunakan untuk merawat beberapa penyakit tropika seperti strongyloidiasis. Maaflah saya bukan student perubatan, saya student buku. Jadi itu asalnya ivermectin digunakan pakai, tapi disebabkan kajian itu manusia ni dia anggap ivermectin macam Panadol lah, macam painkiller. Oh, demam ada painkiller, telan. Sekarang ni apa statistik sebenarnya? Apa status quo? Apa keadaan semasa ivermectin? Ivermectin kita guna. Memang kita guna tapi dalam kawalan makmal. Hanya digunakan di makmal dan kajian klinikal sahaja. Tidak ada negara, Malaysia ataupun mana-mana negara yang berdekatan dengan Malaysia tidak lagi mengiktiraf ivermectin ni. Sebab apa tak mengiktiraf? Sebab tak ada rumusan akhir. Ivermectin ni kalau nak selamat kepada manusia, dos dia sedemikian. Dos dia sedemikian. Tapi apa kajian yang dilakukan bila kita guna pakai benda tu tanpa pengawasan doktor, dia akan menyebabkan penyakit yang lebih teruk. Nak hilang COVID, dapat keradangan. Nak hilang COVID, dah demam kuning. Nak hilang COVID, dah dapat alahan teruk. Sebab apa? Semua tak nak dengar cakap doktor yang belajar 4 tahun. Dia dengar cakap doktor mana? Doktor YouTube 4 minit. Itu yang mereka dengar. Ivermectin ni bagus dan sebagainya. Jadi, itu berkenaan dengan ivermectin. Kalau saya bawa balik berkenaan dengan status di Malaysia, kenapa status di Malaysia tidak lagi mengiktiraf ivermectin ni? Sebab sekarang ni, first, dia masih dalam kajian klinikal. Sesuatu ubat untuk disahkan selamat untuk digunakan atau tidak, perlu melalui satu kajian klinikal. Kajian klinikal ni bukan semudah-mudah, naik flight daripada Malaysia pergi ke Singapura, balik-balik tidak. Satu kajian klinikal tebal dia punya report. Banyak proses nak kena lalui. Makan masa. Kita faham di Indonesia ke, Singapura ke, Brunei ke, Malaysia ke, semua nak ubat. Kita tak nak dah terkurung, kita nak keluar. Tapi nak buat macam mana? Nak sahkan ubat tu sama ke tak perlu lalui laluan yang panjang. Sebab saya yakin dan percaya doktor-doktor di mana-mana negara pun, mereka memegang prinsip we not do harm more than benefit. Buat apa kita tengok, kebah ni COVID-19 tapi dapat peradangan sini. Dapat bentuk-bentuk pelik-pelik pula selepas tu. Jadi kita risau benda tu. Itu berkenaan dengan ivermectin pertama. Yang kedua berkenaan dengan laporan NGO. Apa sebenarnya hasrat NGO ni? NGO ni mengangkat suara pengguna. Kalau boleh saya untuk rumuskan kenapa dibuat laporan, kenapa mereka membuat laporan polis di Malaysia. Kerana mereka kata ini hak pengguna. Hak pengguna untuk menggunakan ubat yang berkesan untuk mengebahkan COVID-19 itu. Kenapa kerajaan Malaysia tidak mengiktiraf? Jadi mereka membuat membuat laporan polis berkaitan dengan keadaan tersebut. Jadi bila kita dah dapat dua-dua ni, baru kita boleh menganalisis apa sebenarnya keadaannya. Sebab ini soalan pendapat saya. Jadi pendapat saya, bila saya nilai dua-dua keadaan ini, saya boleh sokong laporan polis yang dilakukan oleh NGO tersebut apabila negara Malaysia ataupun Malaysia tidak melakukan apa-apa kajian klinikal untuk kita sahkan ivermectin tu. Barulah saya setuju, betul lah. Kenapa saya setuju dengan NGO tersebut untuk membuat laporan polis dan ambil tindakan undang-undang seterusnya. Tapi sekarang ni, kerajaan Malaysia dah di fasa-fasa akhir dah kajian klinikal. Benda tu maksudnya kerajaan sedar, ivermectin ni ada kebaikannya, ada keburukannya. Tapi kita kena nilai keburukan tu pada takat mana. Kebaikan tu pada takat mana untuk kita guna. Benda tu dalam proses, sabar. Kalau nak makan pun, nak ada tenaga kena makan dulu, kena beli, kena makan, bawa balik dan sebagainya. Mana boleh terus, saya lapar, dah kenyang. Tak boleh. Dia adalah satu proses yang perlu untuk dilalui. Jadi, kalau berkenaan dengan pendapat saya, yang pertama begitulah. Saya akan sokong laporan polis itu ataupun tindakan yang diambil sekiranya kerajaan Malaysia tidak mengambil apa-apa inisiatif untuk mengkaji berkaitan ubat. Tapi apa yang kerajaan Malaysia buat? Masih mengkaji. Kedua, berkenaan dengan ivermectin dan sebagainya ini, saya nak cakapkan pendapat saya pada hari ini bukanlah untuk saya katakan ivermectin ini tidak bagus.
Bukanlah saya nak katakan ivermectin ini bagus. Tapi bagus atau tidak bagus itu perlu melandaskan kajian klinikal, statistik dan data. Sebab kita bermain dengan nyawa. Jangan kita nak keluar daripada mulut buaya, kita masuk mulut harimau. Kenyang binatang buas dua-duanya. Itu saja daripada saya berkenaan dengan respon terhadap isu tersebut. Terima kasih. Terima kasih saudara Izzuddin. Dahsyat dan juga takjubnya saya kepada manusia yang tak nak betul ambil vaksin ni sanggup berkongsi ubat dengan binatang seperti kucing, anjing dan sebagainya. Punyalah takutnya. Masya Allah. Jadi tak apa, kita biarkan perkara itu dulu. Jadi untuk soalan seterusnya kepada panel Singapura iaitu saudari Nadia. Kita percaya bila pandemik ni tiba, dia datang ibarat ombak yang mengubah pantai. Kata bahasa Melayu, sekali air bah, sekali pantai berubah lah. Tapi soalan saya di sini, bagaimanakah penerimaan dan juga kesediaan belia dalam pendidikan norma baru dalam era pandemik kita ini? Mungkin boleh nyatakan sedikit kritikan ataupun pandangan daripada sudut saudari secara spesifik daripada negara sendiri mungkin. InsyaAllah. Silakan. Terima kasih saudara Izzat. Okay, baiklah. Ia tidak boleh dinafikan bahawa penularan wabak COVID-19 telah merubahkan kehidupan seharian, norma-norma dan juga nilai moral masyarakat kita. Ini adalah kerana pandemik ini telah menjejaskan kehidupan seharian kita dalam banyak aspek seperti pekerjaan, perjalanan, pergaulan dan terutamanya pendidikan. Pendidikan sangat penting seperti apa yang saudara Izzuddin tadi katakan, pembelajaran harus berterusan dalam era pandemik ini. Terutamanya buat para belia kerana pendidikan akan mendedahkan potensi mereka serta meluaskan pemikiran dan juga pemandangan individu kepada dunia. Ia juga menyediakan para belia untuk berjaya dalam kehidupan di rumah, di komuniti dan serta di tempat kerja. Oleh itu, walaupun dalam era pandemik dan juga dalam norma baharu yang penuh dengan ketidakpastian, pendidikan tidak boleh diringankan. Kami harus ubah suai cara pendidikan dalam era pandemik supaya ia masih boleh memanfaatkan para murid dan juga masih selamat. Seperti kami tahu dan yang telah dikongsikan oleh saudara Izzuddin tadi di pusingan sebelum ini, untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID di sekolah dan juga di kampus universiti, pemerintah telah menghendaki setiap sekolah untuk menghentikan pembelajaran secara fizikal dan untuk melanjutkan pembelajaran secara talian dengan menggunakan alat-alat teknologi seperti Zoom dan juga komputer riba. Pada pendapat saya, belia hari ini telah didedahkan kepada pelbagai alat teknologi dari sejak kecil lagi. Jadi kebanyakan dari golongan mereka sudah mahir dalam menggunakannya. Oleh itu, saya rasa dari aspek penggunaan teknologi buat pendidikan, para belia tidak akan menghadapi banyak masalah atau kesusahan untuk menyesuaikan diri mereka kepada pembelajaran secara talian kerana mereka sudah biasa menggunakan alat teknologi dalam kehidupan seharian sejak kecil lagi. Ini mungkin berbanding dengan warga emas atau golongan milenial yang tidak begitu pandai dalam menggunakan alat teknologi. Oleh itu, dari segi penggunaan alat teknologi untuk belajar, saya percaya bahawa belia hari ini bersedia dan juga boleh menerima keadaan ini. Namun, saya juga akur bahawa pembelajaran secara talian tidak boleh menggantikan sepenuhnya pengalaman pembelajaran di sekolah secara fizikal. Ini adalah kerana pembelajaran secara talian boleh menjejas pembangunan emosi dan sosial serta kesejahteraan minda para belia. Pembelajaran secara talian menghadkan interaksi kita bersama rakan-rakan sekelas dan juga guru-guru kerana kita asyik terkurung di rumah saja dan harus duduk di depan komputer berjam-jam sehari untuk menyelesaikan tugas. Dan ini agak memenatkan dari segi mental dan boleh membuatkan seseorang berasa tertekan kerana tidak ada dorongan yang cukup untuk menolong mereka apabila menghadapi kesusahan sama ada dalam pelajaran atau apabila mereka sedang mengalami masalah peribadi. Walaupun perjumpaan secara talian melalui Zoom ini lebih mudah dan juga lebih selamat, interaksi secara bermuka sangat penting.
terutamanya buat golongan belia yang masih lagi perlu berkembang dari segi mental dan emosi dan lebih memerlukan dorongan daripada orang dewasa dan juga rakan-rakan mereka supaya mereka tidak rasa kesunyian atau terasing. Dan bukan itu sahaja, tidak semua pelajar mempunyai sekitaran di rumah yang sesuai bagi pembelajaran dan ini boleh mendatangkan tekanan ke atas individu, keluarga dan juga masyarakat. Sebagai contoh, ada pelajar yang mungkin tidak ada wifi di rumah atau tidak mampu untuk beli komputer sendiri dan harus berkongsi bersama adik-beradik dan sebagainya. Pandemik COVID-19 telah mendedahkan dan juga telah mewujudkan ketidaksamaan yang amat ketara di setiap masyarakat. Mereka yang tidak dapat menyesuaikan diri kepada pembelajaran talian disebabkan kedudukan sosioekonomi mereka yang lebih rendah akan lebih teruk terjejas. Oleh itu, saya percaya bahawa pemerintah harus memastikan bahawa kesemua golongan belia, setiap murid harus mendapat peluang yang sama untuk mendapat pendidikan supaya tidak ada orang yang terbiar. Ini adalah kerana saya percaya bahawa setiap belia mempunyai kebolehan dan juga potensi untuk berjaya dalam pendidikan mereka di tengah-tengah era pandemik ini. Dan pemerintah harus memastikan bahawa setiap belia diberikan peluang untuk merealisasikan potensi tersebut. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih Saudara Nadia. Betul juga mungkin ada hikmahnya. Apabila kita sekarang ni buat secara atas talian, antaranya inilah dia program ni, 4 penjuru ni. Mungkin kalau fizikal diteruskan, kita pula kena terbang ke sana, terbang ke sini, terbang ke situ, lagi sukar lah. Mungkin saya dah berjanggut panjang baru dapat buat program ni. Maka itu, terima kasih Saudari Nadia. Saya teruskan kepada panel terakhir kita. Seperti yang kita tahu, adanya Sekatan Pergerakan, kalau di Malaysia disebut PKP, Perintah Kawalan Pergerakan, tapi kalau di Indonesia kalau tak silap saya, pembelakuan pembatasan kegiatan masyarakat, PPKM, betul ke? Okey, baik, betul. Jadi soalan saya kepada saudari, sebagai seorang belia, apa pandangan anda terhadap kesan daripada PPKM ini terhadap sosioekonomi semenjak pandemik melanda dunia? Silakan. Baik, terima kasih sebelumnya kepada saudara moderator Izzat Asfar. Namun sebelum menjawab persoalan dari saudara moderator, di sini saya mengutip pernyataan dari Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan di Indonesia. Beliau bernama Anung Sugihatno, di mana tidak ada satupun negara yang bebas dari ancaman kesehatan. Untuk itu, setiap negara perlu saling mengingatkan dan menguatkan satu dengan yang lain agar masalah kesehatan bisa diminimalisir resikonya. Jadi dapat saya simpulkan atau kita simpulkan bersama bahwasanya kita utamanya dalam forum ini terdapat berada pada satu perkongsian yaitu ASEAN, di mana antara negara satu dengan negara yang lain itu ibarat seperti kita itu hidup bertetangga seperti itu. Jadi ketika ada negara yang mungkin butuh uluran tangan kita, jadi kita perlu untuk mengulurkan tangan demi membantu negara tersebut. Kemudian menjawab persoalan dari saudara moderator, bagaimana pandangan saya dari dampak sosial ekonomi dari perbatasan PPKM sejak pandemi melanda dunia. Ya, di sini saya melansirkan data dari IMF yang biasa disebut dengan Lembaga Dana Moneter Internasional, di mana IMF merevisi proyeksi ekonomi dunia menjadi minus 4,4%. Artinya, krisis ekonomi dunia masih jauh dari kata selesai. Ekonomi dunia masih menghadapi pemulihan yang tidak merata sampai virus corona dijinakkan. Untuk frasa tidak merata ini, karena memang penerapan sistem pembatasan atau karantina di setiap negara itu berbeda. Di sini saya memakai contoh di negara Brunei, di mana negara Brunei ini mendapat kabar baik, yaitu memiliki program 400 hari bebas corona, di mana negara Brunei mencatatkan 0 kasus atau tidak ada kasus
penularan selama 430 hari. Jadi negara Brunei ini negara yang paling minim penyebaran virus corona, dikutip dari Asia Report. Setidaknya terdapat 3 strategi yang telah diterapkan oleh Brunei, sebagaimana yang sempat dijelaskan oleh saudari Azimah di awal. Yang pertama, yaitu Brunei mengambil langkah tegas untuk melarang pelancong dari negara yang terjangkit virus untuk memasuki negara. Kedua, menerapkan social distancing dan isolasi mandiri untuk orang yang terjangkit dan menutup tempat umum untuk sementara. Ketiga, adapun komunikasi pemerintah dari negara Brunei dengan masyarakat ini sangat dipermudah, sehingga pada bulan Mei 2021 yang lalu, menurut data yang saya temukan, Brunei sudah beraktivitas mendekati normal dengan pelonggaran pembatasan. Memang saya akui pada tahun 2021 ini beberapa negara di ASEAN khususnya ataupun negara-negara dunia secara luas sudah mulai menerapkan kelonggaran pembatasan, yaitu yang biasanya di Indonesia mengistilahkan itu new normal gitu. Jadi meskipun tetap ada pembatasan, akan tetapi tidak seketat yang bulan-bulan lalu seperti itu. Kemudian terdapat kemajuan juga dengan negara Indonesia dan Malaysia, di mana negara Indonesia dan Malaysia ini siap untuk membuka perbatasan di tengah pandemi. Tapi dengan garis merah, tidak lupa menerapkan protokol kesehatan, yaitu memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Presiden Indonesia Jokowi dan Perdana Menteri Malaysia Ismail Sabri Yaakob bekerja sama dalam meningkatkan mutu perdagangan dan memulihkan perekonomian antar negara, dan dengan itu maka kedua negara ini mengalami perbaikan sebesar 40% dari tahun sebelumnya. Kemudian untuk lebih khususnya terhadap aspek ekonomi yang dialami di tengah pandemi, mungkin beberapa sudah disebutkan dari panel Malaysia, panel Brunei, ataupun panel Singapura, di mana pandemi COVID ini memberikan dampak yang sangat berbeda di setiap wilayah, khususnya wilayah yang melibatkan sosial dan mobilitas tinggi. Contohnya seperti transportasi, pariwisata, dan perdagangan. Karena memang negara-negara di dunia juga membatasi mobilitas warga negara, baik yang di dalam negaranya ataupun dari warga negara di luar negara atau warga negara asing. Di Indonesia sendiri pada bulan apa ya, Lebaran itu bulan Mei kalau tidak salah, itu negara Indonesia ini membatasi mobilitas dari warga negara Indonesia sendiri dan juga membatasi mobilitas dari warga negara asing, sehingga terdapat keseimbangan antara mobilitas warga negara di dalam negara dan juga di luar negara. Kemudian yang kedua, yaitu menyebabkan peningkatan pengangguran seperti yang sering dibahas oleh panel-panel dari masing-masing negara. Kemudian yang ketiga, yaitu penurunan omset usaha mikro dan kecil, khususnya yang berkaitan dengan pariwisata. Jadi yang dimaksud UMK di sini adalah pedagang kecil yang biasa kita temui mungkin di pinggir jalan yang menjual makanan-makanan ringan seperti itu. Itu kan biasanya konsumennya itu dari seperti kita mahasiswa ataupun dari pelajar, bahkan dari orang tua seperti bapak-bapak atau ibu-ibu. Oleh karena kebijakan pemerintah yang saat ini membatasi mobilitas berupa menjaga jarak, maka pedagang-pedagang kecil ini pun terdampak, yaitu mengalami penurunan omset dari yang semulanya omsetnya 100% menjadi 60%, bahkan sampai 25%. Kemudian dari aspek sosial, di sini saya mengutip dari Whitehead, yaitu pandemi COVID-19 ini akan memberikan dampak dalam waktu yang cukup panjang. Perpanjangan kondisi ini dikhawatirkan akan memperparah kemiskinan global. Karena memang dari tahun 2019, di mana awal munculnya pandemi COVID-19 ini, kita juga belum bisa memastikan kapan pandemi COVID-19 ini akan berakhir. Jadi, hematnya, ketika perpanjangan COVID-19 ini tidak berujung, maka yang dikhawatirkan nantinya akan memperparah kemiskinan dunia.
secara global. Kemudian Tateno dan Zondi pun memperkirakan bahwasanya jumlah penduduk miskin global kemungkinan akan bertambah menjadi lebih dari 130 juta selama pandemi COVID. Penurunan pendapatan ini diikuti oleh peningkatan pengeluaran karena anggota keluarga lebih banyak menghabiskan waktu di rumah. Sejatinya justru istilah work from home, study from home, sejatinya itu malah mengeluarkan lebih banyak biaya karena memang di rumah itu tidak hanya pekerjaan rumah saja, mungkin ketika gabut mungkin kan ingin ya kadang itu ingin nyemil gitu ya. Jadi ingin apa ya, rasa ingin membeli sesuatunya itu lebih tinggi daripada kita ketika berada di luar. Kemudian hal tersebut dibuktikan pada sebuah penelitian di mana bahwa sekitar sepertiga keluarga miskin dengan anak mengalami peningkatan pengeluaran pada masa pandemi, meningkat khususnya di wilayah perkotaan. Karena memang di wilayah perkotaan ini padat penduduk daripada di pedesaan. Karena memang di kota sangat terbatas bahan makanan dan juga memungkinkan untuk berebutan bahan makanan dengan penduduk yang lain karena memang padatnya penduduk seperti itu. Kemudian selanjutnya, hal ini disebabkan karena suplai bahan makanan dari pedesaan ke perkotaan. Dan pandemi COVID-19 ini juga memiliki dampak tidak langsung, yaitu potensi penurunan kualitas generasi mendatang, yaitu salah satunya yaitu pendidikan, seperti yang dijelaskan berkali-kali oleh panel-panel sebelumnya, di mana diperjelas juga pada panel Brunei, di mana dapat saya tarik benang merah di mana memang interaksi online ini sangat berbeda sekali dengan interaksi bermuka, dan interaksi bermuka juga sangat penting untuk membentuk emosional belia. Kemudian, lalu timbul sebuah pertanyaan, lalu apakah peran WHO dan apakah ada regulasi yang mengatur tentang pandemi skala internasional? Di sini negara pada 1990 WHO membuat asosiasi kesehatan dunia yang disebut dengan WHO World Health Association, yang kemudian lahirlah sebuah IHR 2005 yang merupakan singkatan dari International Health Regulation, di mana regulasi ini menjadi acuan dari setiap negara ketika menghadapi masa sulit di tengah pandemi. Dan kemudian di tahun 2005, WHO merevisi IHR. Lalu timbul pertanyaan, mengapa frasa tersebut dinamai dengan regulation? Kenapa tidak traktat atau dan lain sebagainya? Karena memang dalam konstitusi WHO, di mana pada pasal 22 menjelaskan bahwasanya regulasi yang diadopsi oleh WHO berlaku secara otomatis kepada negara-negara anggota tanpa ratifikasi kecuali terdapat penolakan dari negara-negara anggota tersebut. Kemudian saya merelevansikan dengan hukum internasional karya Ilhami Bisri, di mana keberlakuan IHR ini dibagi menjadi dua asumsi. Yang pertama, menganut pada asas pacta sunt servanda, di mana setiap perjanjian harus ditaati oleh orang yang ikut berjanji dalam perjanjian tersebut. Di mana negara-negara yang telah bergabung dalam WHO harusnya mengikuti aturan-aturan perjanjian yang sudah disepakati sebelumnya. Kemudian yang kedua, menganut pada prinsip primat hukum internasional, di mana traktat lebih tinggi daripada undang-undang dasar dari negara-negara anggota WHO. Kemudian, ketika dari tadi bahasan saya mengenai dampak sosial dan ekonomi, alangkah baiknya untuk penutupnya saya beri solusi agar tidak menggantung diskusi kita pada malam hari ini. Yang pertama, perlu kita garis bawahi bahwasanya regulasi kesehatan internasional atau IHR 2005 tadi
hanyalah sebagai kerangka kerja hukum internasional dan tidak bisa dianggap sebagai one size fits all. Di mana maksudnya IHR atau regulasi kesehatan internasional tadi hanya sebatas green norm atau norma dasar yang menjadi acuan dasar atau konsep dasar yang digunakan oleh masing-masing negara dalam mengatasi pandemi. Jadi regulasi ini bukan bentuk penyelesaian dari setiap dampak-dampak yang saya sebutkan tadi, akan tetapi ini sebagai sarana dan wadah dari WHO untuk mendeklarasikan jenis-jenis penyakit yang mungkin menimbulkan PHIT di mana terdapat seperti penyakit tertular gitu untuk diumumkan ke negara-negara yang lain. Kemudian solusi yang kedua yaitu memperkuat penerapan protokol kesehatan atau mungkin negara Singapura atau negara Brunei dan Malaysia menyebutnya SOP dan perilaku bersih dan sehat di wilayah yang memiliki kerentanan penularan COVID. Yang ketiga, bagi wilayah yang tingkat fatalitas tinggi perlu dilakukan upaya penyediaan fasilitas kesehatan yang memadai. Seperti contohnya mungkin dari 4 negara di sini memiliki salah satu daerah di negara yang mungkin masih terletak di hutan atau mungkin pelosok gitu ya istilahnya. Jadi perlu untuk meningkatkan upaya fasilitas kesehatan ataupun pendidikan yang memadai bagi masyarakat di sana. Kemudian yang keempat, melakukan penguatan pada sektor pertanian dan industri berbasis pertanian untuk memperkuat ketahanan pangan. Jadi ketika memang negara saat ini sedang berdampak krisis ekonomi juga, maka maka negara-negara dunia seyogyanya untuk meningkatkan penguatan pada sektor pertanian untuk mempersiapkan bahan pangan ketika terdapat masyarakat yang mungkin kurang dalam hal bahan pangan seperti itu. Kemudian yang kelima, perlu dilakukan pendampingan dan fasilitasi terhadap usaha mikro dan industri rumah tangga sebagai kelompok yang paling terdampak. Seperti yang saya jelaskan sebelumnya, di mana terdapat pedagang kecil yang terdampak, maka perlu dilakukan pendampingan dan fasilitasi supaya jualan atau dagangan yang diperdagangkan oleh beberapa orang tersebut laris dan menjadi peningkatan ekonomi juga bagi negara tersebut. Kemudian yang keenam, lanjutan dari yang sebelumnya, di mana upaya tersebut selanjutnya diharapkan dapat mulai menciptakan lapangan kerja baru sehingga dapat mengurangi pengangguran. Terakhir dari saya, mengutip dari Direktur Jenderal WHO, di mana semua negara harus mencapai keseimbangan yang baik antara melindungi kesehatan, mencegah gangguan ekonomi dan sosial, dan menghormati hak asasi manusia. Mungkin sekian yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Terima kasih Saudari Fina yang penuh dengan pembentangan solusi masalah dan sebagainya. Jadi bagi penutup untuk sesi 2 ini, inginlah saya labuhkan beberapa kata-kata. Memang benar masa depan yang dulu kita ingat cerah kini dah mula gelap. Memang benar yang dulunya kaya sekarang sudah jadi miskin. Dan juga benar yang sekarang dulunya miskin sekarang lagi miskin. Tapi lebih benar kita tak boleh berpeluk tubuh, mengalah, tapi kita kena terus bangun untuk naikkan semula apa yang kita perlu naikkan. Maka itu saja untuk pusingan kedua. Tahniah kepada semua panel telah berjaya mengharungi. Jadi kita pergi ke sesi seterusnya, sesi soal jawab daripada penonton-penonton, dan juga diingatkan kepada peserta hari ini kita ada menyediakan kuis berdasarkan apa yang kita telah bincangkan malam ini. Ada yang telah dibentangkan, mungkin boleh menjadi rujukan kalau anda fokus malam ini, ada catatan sikit, insya-Allah 5/5. Boleh bawa pulang hadiah yang lumayan dan juga yang bagus-baguslah hadiahnya. Maka dengan itu saya teruslah kepada siapa mana-mana peserta yang ingin mengajukan soalan kepada mana-mana panel daripada chatbox ataupun bersuara buka mic pun tak apa. Dipersilakan. Sebelum tu kuis dah diletakkan dalam chat box.
Amir Haziq ada soalan ke? Angkat tangan. Okey, senyap pula di situ. Jadi ada beberapa soalan? Encik Bob, boleh ajukan Encik Bob. Hello, boleh dengar soalan saya? Boleh. Silakan. Okey. Selamat malam, selamat sejahtera kepada semua panel-panel. Okey, soalan saya tak tujukan kepada sesiapa, dia general saja, khas, tak khusus. Dan soalan saya agak panjang, so saya rasa siapa-siapa yang volunteer tu jawab bolehlah. Okey, kalau kita lihat tadi kita ada tengok apakah kesan kepada belia dalam dari segi pandemik, dan ada yang kata panel kata dari Malaysia, Brother Isrin kata dari segi pendidikan kita dah mula mencuburi online classes, kita buat aktiviti secara online dan semuanya dilakukan dalam Google Meet, Zoom dan sebagainya. Dan ada yang kata okey, dari pandangan belia kita tidak tahu sebab mereka tutup kamera, sama ada kita tak tahu lah. Mungkin ilmu yang diberi 100% tapi yang diterima 10%. Okey, kalau kita lihat apa yang dikatakan ini adalah dianggap sebagai globalisasi dalam dari segi pendidikan. Kalau kita lihat dulu sewaktu sebelum waktu COVID, sewaktu pandemik, kita kalau dari segi Malaysia kita plan, kita selalu tengok negara-negara barat, mereka kata tengok mereka dia orang dah start belajar dalam laptop, kita masih gunakan buku. Tengok negara Amerika Syarikat, tengok negara-negara barat, mereka dah mula gunakan mereka secara Google Meet dan Zoom dan sebagainya secara online, secara talian. Kita belum buat lagi, tapi bila kita mula buat, kita mula dapat tengok apa kesan dia sebenarnya apabila berlaku globalisasi dalam segi pendidikan. Jadi soalan saya yang saya nak tanya ni, adakah globalisasi yang berlaku dalam pendidikan ini adalah satu bentuk diskriminasi kepada golongan yang kaya dan yang golongan kalau di Malaysia kita katakan B40 lah, yang mana yang miskin. Sebenarnya kalau kita tengok, kalau golongan B40, mereka kalau dari segi belia, mereka tidak dapat ibu bapa tak bagi dapat gadget kepada semua anak. Ada yang sampai kongsi dengan adik-beradik, ada yang sampai kongsi guna gadget mak ayah. Sebenarnya ada mak ayah pergi kerja, tidak dapat join ke kelas dan sebagainya. Tapi bila kita tengok anak-anak yang dari segi keluarga kaya ataupun boleh dikatakan M40 dan T20, di mana mereka sebenarnya lega, mereka ada environment yang kondusif dan sebagainya. Jadi adakah globalisasi yang kita katakan ini satu bentuk diskriminasi kepada belia dari segi pendidikan? So mungkin sesiapa yang rasa boleh jawab tu boleh jawablah. Terima kasih. Boleh faham tak soalan saya? Terima kasih Saudara Pravilan. Jadi saya persilakan mana-mana panel yang sukarela untuk menjawab soalan daripada Pravilan. Silakan. Kalau boleh, saya cuba untuk menjawab. Okey, terima kasih Saudara Pravilan. Saya minta izin panel daripada Singapura, Indonesia dengan Brunei untuk saya jawabkan. Saudara Pravilan bertanya kepada kita, adakah globalisasi ini satu bentuk diskriminasi kepada golongan miskin? Suka untuk saya petik kata-kata Menteri Besar Selangor, YB Syed Arif sekarang ni, kata beliau, globalisasi dan teknologi ini kita perlu kejar. Kalau kita tak kejar, kita yang akan tertinggal dan terkikir. Bukan saja tertinggal, tapi turut terkikir. Sebab dunia tak boleh menafikan perkembangan semasa. Kalau kita tak ikut, habislah kita. Itu kata YB Menteri. Jadi, untuk kita rungkai, adakah dia globalisasi ini satu bentuk diskriminasi atau tidak, kita perlu faham dulu. Globalisasi ini satu bentuk perubahan. Kalau macam dulu, kita ambil contoh mudah, orang berjalan kaki, adanya basikal. Masyarakat tak bersedia nak menerima basikal kalau tak ada duit untuk beli basikal. Tapi makin lama, masyarakat guna basikal. Bila dah ada basikal, adanya motor ataupun apa di Indonesia kita panggil sepeda ya. Oh, sepeda basikal. Habis itu apa saudari Tina? Motor di Malaysia, di Indonesianya? Sama Kak, motor. Motor juga. Okey. Daripada motor adanya kereta. Ada kereta adanya kapal terbang. Setiap peningkatan globalisasi dan perkembangan ini memerlukan pengorbanan keuangan, memerlukan perkembangan teknologi, ilmu. Jadi, kalau kita tertinggal, habislah kita. Untuk menjawab dia diskriminasi atau tak, kita berpatah balik kepada bantuan atau sokongan pemerintah semasa. Sebagai contoh,
yang dikatakan oleh saudari kita daripada Brunei. Katanya ada bantuan yang disalurkan dari aspek belian laptop, belian telefon dan sebagainya untuk bantu golongan yang susah. Sebegitu juga yang dikatakan oleh saudari Tina daripada Indonesia. Pemerintah ada melakukan pelbagai bentuk untuk membantu golongan miskin ataupun golongan luar bandar yang saya katakan tadi. Seperti cadangan oleh saudari Tina, bangunkan luar bandar. Dan sebegitu juga yang dikatakan oleh saudari Nadiah, bahawa pemerintah Singapura sudah pun memberi bantuan. Kalaupun tidak menyeluruh, masih ada usaha untuk menyeluruhkan bantuan itu. Jadi, untuk menjawab diskriminasi atau tidak, saya kira kita perlu bergerak ke depan dan terbuka. Kita terima, kalau kita tak bersedia, kita minta bantuan. Tak salah untuk meminta bantuan, tapi salah untuk malas bergerak ke depan. Sebab kata apa? Malaslah terima bantuan untuk orang susah. Tak. Kalau kita susah, akui. Ya, saya susah. Tapi bagaimana kita nak atasi kesusahan kita tu, itu yang menentukan ia diskriminasi atau tak. Tanya diri, adakah globalisasi yang diskriminasi kita atau kita yang mendiskriminasi diri kita sendiri? Itu saja jawapan daripada saya. Terima kasih saudara Izzuddin. Mungkin ada perkongsian daripada saudara Azimah. Saudari Azimah. Maaf saya. Pandangan? Bagi pandangan saya, kita tidak boleh macam mengharapkan kerajaan untuk membantu kita sebagai rakyat yang contoh yang macam ada dari segi kewangan yang kesusahan dan menyulitkan, mensukarkan rakyat itu sendiri untuk belajar online. Jadinya setiap permasalahan mesti ada solusinya. So ilmu ni sangat penting. Kalau once kita ni ketinggalan pelajaran itu, kita ni akan ketinggalan behind compared to the others. So why not kita ni mengadakan sumbangan dana daripada kalangan belia kita ni sendiri pun boleh, daripada kalangan belia kita mengadakan macam sumbangan dana ataupun yang seperti yang saya sebutkan tadi, projek infak, bertindak semua ni boleh bertindak daripada kalangan belia itu sendirilah. Kalau kita akan tunggu saja untuk kerajaan membantu kita, proses itu agak lambat sikit. Okay? Jadinya ini adalah semua ni yang apa yang saya ingin highlightkan, sikap pemodelan terhadap rakan ataupun seseorang yang agak terbatas untuk ia belajar online kerana tidak ada terdapatnya gadget ataupun dan sebagainya. So why not kita ni cari inisiatif lain, bantu ataupun yang seperti yang saya katakan tadi, di kalangan belia kita sendirilah, rakan-rakan ataupun mengadakan sumbangan dana untuk menolong rakan kita yang mengalami kesusahan dalam belajar secara online. Itu dari saya lah. Sekian. Terima kasih panel. Maka apa yang boleh saya kesimpulkan di sini, kesalahan paling besar apabila dalam kita tahu ada arus. Kita tahu kita sekarang kena ikut arus, tapi kita biar diri kita hanyut. Kita kena ada usaha untuk kayuh. Jadi usaha untuk kayuh je lah untuk usaha kita elak daripada diskriminasi diri sendiri. Maka terima kasih kepada yang bertanya dan juga yang menjawab. Maka saya silakan kalau ada lagi yang soalan yang terpahat di minda, tanya ke macam mana negara lain nak tanya negara lain, macam dah boleh pakai mask ke, macam gitu ke. Ada tak? Saya pun dah tukar background dah. Punya lama berlayar tadi kat cruise dah sampai hutan. Assalamualaikum dan selamat malam. Boleh dengar suara saya kan? Okay. Soalan saya ni saya merujuk kepada kenyataan yang dikeluarkan oleh Menteri Kesihatan Malaysia, yang mana kita akan beralih dari fasa pandemik ke fasa endemik. Maksudnya kita akan hidup dengan COVID-19 ni in long term, dalam jangka masa yang panjang lagi. So jadi saya nak tanyalah berkenaan dengan pendapat anda mana-mana panel lah. Adakah kita sebagai belia ni bersedia ke nak hidup dengan pandemik ni, nak hidup dengan norma baru ni, yang kena pakai mask, yang kena online class?
yang kena jaga jarak dan sebagainya. Jadi adakah kita yang kita sudah bersedia untuk hadapi ini dalam masa yang jangka masa yang panjang? Jadi mana-mana panel boleh untuk suarakan pendapat. Terima kasih yang bertanya. Mungkin soalan ini boleh dijawab oleh saudari Nadia. Bersediakah saudari untuk hidup dalam COVID-19? Duduk bersama, tidur bersama. Silakan anda. Dipersilakan. Pada pendapat saya, keadaan COVID ini sangat tidak pasti dan ia boleh berubah pada bila-bila masa saja. Dan di Singapura juga kami juga pemerintah di Singapura juga telah beralih kepada mahu beralih kepada fasa endemik. Namun saya tengok bahawa ramai orang, bukan saja belia, orang tua yang orang muda pun, saya rasa mereka masih belum lagi boleh accept lah yang kita akan hidup dengan COVID untuk masa yang lama atau selama-lamanya. Kerana saya rasa kami rasa rindu kepada masa sebelum COVID. Apabila kami tidak perlu jaga jarak antara satu sama lain, kita tak perlu pakai mask, dan kita pun tak perlu scan QR code apabila nak keluar rumah. Jadi saya rasa kami masih belum lagi bersedia. Namun saya rasa mungkin generasi yang muda, yang mungkin kanak-kanak yang mereka generasi COVID ni lah, yang COVID babies ni, mungkin pada mereka ini adalah suatu yang normal. Jadi mungkin mereka lah yang generasi yang akan hidup bersama COVID. Tapi saya rasa buat generasi kami belia yang orang sekarang ni, kami masih belum lagi bersedia lah untuk hidup secara endemik. Terima kasih saudari Nadia. Saudari Fina, bersedia atau tidak anda ataupun negara anda sendiri dalam hidup dalam COVID? Baik. Menurut pengamatan saya kepada pelajar-pelajar di Indonesia itu membagi suaranya menjadi dua. Jadi memang ada beberapa pelajar yang mungkin sangat merindukan terhadap situasi di mana belum terjadi karantina atau dan lain sebagainya seperti itu. Seperti kita belajar lewat Zoom, online. Jadi memang pastinya pertama pasti timbul pro kontra seperti itu. Jadi tapi kalau menurut saya sendiri, saya belum siap karena memang menurut saya pribadi, saya juga ingin kembali ke situasi di mana tidak ada pembatasan dengan jaga jarak seperti yang dikatakan oleh saudari Nadia. Ya kurang lebih seperti itu jawaban dari saya. Terima kasih. Terima kasih saudari Fina. Maka kalau kedua-dua panel kata dah bersedia juga kesian, saya lebih rindu, saya lebih kepada kesian lah kepada tiba-tiba saya pula yang jawab kan. Tapi pendapat saya lah, saya lebih kesian kepada anak-anak muda yang macam dulu kalau kami di Malaysia kalau darjah 6 ada rombongan. Tapi mereka rombongan online je lah macam ni kan. Jadi kesian lah itu ada, macam tak dapat rasa pengalaman yang kita ada. Jadi sekali lagi doakanlah benda ni habis sebab mungkin terhapus terus. Jadi kalau ada apa lagi soalan daripada yang hadir malam ni? Tak ada? Tak ada? Okey. Jadi kalau tak ada, saya kira itu sahajalah untuk sesi soal jawab antara panel dan juga forum kita malam ni. Jadi secara kesimpulannya, pesanan ikhlas daripada Tuan Moderator sendiri dalam kerajaan hadapi COVID-19, usaha macam-macam perkara, kita ni selaku belia, kalau mampu tolong kita tolong. Masuklah ke sukarelawanan ke, kalau ada duit lebih, golongan kayangan bangsawan, jago sukan dan juga jutawan sekalipun, tolonglah pada yang susah, jiran-jiran tetangga kita, tolonglah. Dan janganlah kalau tak mampu tolong, janganlah burukkan keadaan. Sebarkan mesej-mesej
yang berbau fitnah, apalah itu mengarut apa ini, jangan. Kalau tak mampu tolong, jangan buat keadaan lebih keruh. Itu sajalah pesan ikhlas daripada penaja. Maka terima kasih saya ucapkan kepada semua panel kita, saudari Nadia, saudari Fina, saudari Izzuddin, satu-satunya kumbang, saya pun kumbang tapi panelnya kumbangnya satu je lah, dan juga saudari Siti Azimah, untuk kerjasama dan juga masa yang diluangkan. Juga tak lupa kepada panel-panel penonton-penonton yang sudi buka kamera, yang sudi interaksi, yang sudi tekan reaction, emoji dan sebagainya. Kami hargai sangat. Moga apa yang kita dapat hari ini dapat sikit sebanyak tambah ilmu guna di masa depan, bawa keluar, ceritakan kepada orang kampung, kepada orang-orang di sekeliling kita. Aku belajar ini. Di Singapura punya dia buat macam ni, di Indonesia buat macam ni, di Malaysia buat macam ni, dan juga di Brunei buatnya sedemikian rupa. Jadi saya akhiri forum ini dengan dua rangkap pantun. Anggun Hawa Bias Dandan menjadi igawan saingan Arjuna. Pandemik melanda melingkar sempadan, perkasa paduan menangkis bencana. Itu yang pertama. Yang kedua, daun selasih air kelapa, ikan kelah hidup serumpun. Salam kasih dari hamba, silap salah harap diampun. Maka sebelum saya akhiri dan juga serahkan majlis kepada saudara Ilham Haris untuk penerangan pada hari esok tentang debat presiden, bolehlah untuk kita sama-sama sesi fotografi bersama dengan panel dan juga penonton. Boleh buka kamera. Seperti yang saya cakap di awal tadi, buka je kamera yang ada kemampuan internet, kelajuan dan juga sebagainya. Yang cantik kita tak puji beria, yang buruk lagi lah kita tak keji.